Hai, what's up guys? Welcome back to the Joker Gaming. Hari ni kita akan main game The YouTube Experience. Alamak, YouTube pun kena serang dia hantu lah geng. Hantu mana yang nak serang YouTuber-YouTuber dekat Malaysia ni geng? Joker pun tak tahu. Sebab Joker first time main game ni. Kalau korang nak tahu game ni bermain macam mana, jalan cerita dia main macam mana, korang layarlah video Joker sampai habis. Let's go. Hei, kita kat mana ni? Ada lapu je, kita sorang-sorang je, geng. Apa kita nak kena buat ni? Kita tengok. Terkejut kita. Kita tengok YouTube siapa ni tengah minum air ni. Kenapa rumah ni banyak sangat sampah ni? Oh, ada pistol lah kat sini. Yang ni ada sampah. Lepas tu kita nak kena buat apa dengan sampah ni? Mestilah nak kena buang kan? Nama pun sampah. Jadi mesti kita nak kena buang sampah ni. Dah cakap dah. Ada 6 sampah rupanya dekat rumah ini. Kenapa rumah ini kotor sangat ni? Kita nak kena collect dulu sampah ni. Hai, diorang ni pandai makan saja, tak pandai nak buang. Jangan macam tu adik-adik. Kita kena makan. Selepas kita makan, kita kena buang sampah kita ni. Kita tak boleh biarkan macam ini. Nanti hantu suka dekat rumah yang kotor-kotor ye. Sebab itulah geng ni ada hantu. Sebab rumah ni kotor geng. Apa yang kita membleber, kita pun tak tahu. Tak apalah, kita bleber lagi. Takut tiba-tiba dia keluar kat tingkap ke tu. Risaunya kita. Sekejap lagi kita tengok dulu. Dia pun main game Roblox lah. Itu Roblox. Dia YouTuber game Roblox. Yang ni sebelah ni dia edit. Lupa-lupa kita YouTuber Roblox. Tapi kita tak tahu ni rumah siapa. Bukan rumah kita kan. Kita tak adalah rumah kotor macam ni. Boleh keluar ke? Boleh keluar. Boleh keluar lah geng. Boleh keluar. Tak rekod. Kita nak rekod kita nak rekod konten pada hari ni. Dah. Tapi kita nyorok dulu lagi. Risau kita. Rekod. Kita tengah rekod konten YouTube pada hari ni. Duduk rumah sorang-sorang. Tak edit. Edit pula. Dapat rekod. Itulah edit kan. Dia keluar ikut tingkat ke? Risau tu kita ke. Tak ada. Tak ada kan? Okey. Sudah. Upload pula. Rekod, edit, upload. Betul lah. Kata real punya. Tapi yang tak realnya, kita duduk rumah hantu. Rumah kita mana ada hantu? Rumah sini je ada hantu. Bunyi apa tu? Dah lah kita sorang-sorang. Sound like some boy. Dia through my stress. Kita nak kena keluar ke? Kat mana tu? Belakang rumah. Seramnya. Siapa malam-malam ni? Apa benda tu? Orang minyak. Terkejut kita geng. Makhluk apa ke itu? Oh no. Kenapa ada pistol? Bukan kita boleh tembak pun hantu tu. Orang minyak geng. Hitam betul dia tu geng. Hantu ke apa tu? Jom. Tak rekod lagi. Selepas kita tengok hantu tu tadi, kita rekod lagi. Untuk jadikan konten. Kita perlu rekod lagi. Jap. Nak kena mop pula ni. Kenapa ni? Kenapa tiba-tiba ada water pula dekat sini? Nak kena mop pula ni. Kita nak ambil mop ke? Woi, dia buat game seram ni geng. Ramai takut nak jadi YouTuber kan geng. Mop. Patutlah. Tak pakai mop tadi. Sepatutlah tak ada mop. Satu siap. Kejut kita, kenapa pula pijak pisang tu je. Habis jatuh geng. Lain aja. Okey, dua. Sudah siap. Tiga. Okey, siap. Tiga. Okey, pak sudah siap. Lapu. Gelap dia. Hari kedua pula. Hari dia nak Little Hawk pula dah. Tu kipas dah ada tu. Duduklah kat kipas.
Hai, generator mana generator? Hai, dia keluar pula je. Makhluk hitam tu. Mana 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 dia? Hai. Hi. Tak ada. Okey, okey. Okey, lepas tu. Lepas tu. Mana mana? Nak pergi kat mana generator? Oh, sini sini. Seram geng, takut dia keluar geng. Tidak. Tidak, tidak. Ada ke? Ada. Tak ada, tak ada. Selamat, selamat. Okey. Jom balik, balik. Masuk rumah. Cepat. Malam-malam tak boleh keluar. Ya. Banyak binatang berkeliaran malam-malam masuk dalam rumah. Dah. Tutup pintu. Okey. Apa benda pula ni? Kenapa PC kita rosak pula ni? Kita nak kena repair baru upload 2 konten kot. Dah rosak dah. Kita beli pasar malam ke apa? Kita punya PC ni. Habis tu dah kena repair ke apa ni? Hai. Kenapa barang semua kat luar ni, geng? Jatuh pula. Hai. Jatuh pula. Apa ada pisang? Kulit pisang di situ. Hai. Kenapa barang semua kat luar ni? Tak boleh simpan kat dalam ke? Tak ada. Kita ambil. Tak ada. Teram ni kita keluar. Ai. Risau ke kita keluar je jump scare ni. Ah, repair. Kenapa barang semua letak kat luar ni pelik betul. Eish. Kita baru beli komputer ni sudah rosak. Dah. Nyuruk. Oh, rekod lagi. Hai, siapa pula kau malam-malam ni? Mana phone? Hai, dia tinggal kita hadiah pula malam-malam. Mana hadiah? Mana hadiah? Mana hadiah? Tak ada hadiah. Oh ni, look behind you, I'm watching you, I'm help fan. Alamak, diorang buat kita jadi trauma nak jadi writer ni, YouTuber kan. Hai, rupanya hantu pun suka tengok YouTube rupanya. Fine. Oh ni, hantu pun pandai tulis lah kan. Tulisan hantu ni lawa. Hei, tak pasal-pasal nak kena padam pula. Sekejap. Kita lupa nak ambil pemadam. Apa pemadam spawn? Okey, sudah. Hantu pun pandai tulis lah, geng. Dia pun peminat kita lah, geng. Jarang-jarang, geng. Kita ada peminat hantu, jarang-jarang. Janganlah keluar. Tadi dah keluar dah. Seram tu. Okey. Lagi tiga. Okey, sudah. Ah, dia keluar pula lagi. Orang hitam tu kan. Tak ada. Ada ke? Tak ada ke? Masuk. Cepat. Masuk. Get food. Mana food? Kanan mana? Yang ni. Okay. Dah. Make a food. Hai. Make a food pula. Kailah Maggie. Apa tu? Hari ketiga pula dah. Hai, apa benda pula tu? Pecah ni buatnya cermin kita. Kenapa cermin rumah kita pecah ni? Hai, hantu ni suka main balik-balik tingkap rupanya. Mau balik-balik batu hantu ni, ya? Ush. Bagus kita pagar tingkat ni. Ha. Oi, kita baru jadi YouTuber sekejap kan. 3 kali upload video kita dah ada peng hantu eh. Dahsyat betul kita, geng. Bukan biasa kan. Apa kita pagar dulu semua tingkat. Kita pagar. Okey, sudah. Kenapa buka? Okey. Lagi dua. Hei, lampu pula terpadam.
geng ni suka sangat lah kepada geng-geng macam ni geng. Apa guna kita pagar rumah ni geng? Lalu kita pun nak kena keluar daripada rumah ni. Ai, jangan keluar. Ai, ai, ai. Basement pula dah. Nak kena lalu bawa basement. Ai. Kita ketuk hantu ni dengan panah hidup geng. Ah, benda-benda-benda. Ida feed the breaker base. Oh. Asal jauh sangat. Ai, terkejut kita. Bojuk kita geng. Ai. Lepas tu kita nak buat apa ni? Nak lari ke? Dah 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 nak lari. Dah datang jauh-jauh nak kena lari pula daripada makhluk halus itu. Tidak. Ah. Hei, tak nak jadi YouTuber dah. Kita tak nak jadi YouTuber dah. Hei, mana kita nak ID? Please wait for the game finish, river ending. Tu je.